You could try to turn off the sun. I'm still gonna shine away, yeah, and tell everyone we're having some fun today. We can go wherever you wanna and do whatever you like. Let's just have a real good time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat kepada pensyarah dan kawan-kawan yang dikasihi sekalian. Memperkenalkan diri saya, nama saya Enna Udarasik, nomor metrik 016. Nama saya Nasihat Semeng, nomor metrik 011. Dan saya Asmawani Samae, nomor metrik 027. Ya, pada hari ini kami ingin memperkenalkan satu tempat yang terkenal di jalan, yaitu stasiun kereta api. Jom kita lihat bersama-sama. Yeah, to everyone that I meet, cause I feel it's spectacular. I love it when we love one another. Give thanks every day for this life, living with a smile on our face. Assalamu alaikum. Ya, stesen kereta api terletak di daerah Muang, wilayah Jala. Ia adalah stesen kereta api yang besar. Terdapat ramai orang yang datang untuk menggunakan perkhidmatan di stesen kereta api. Ia adalah stesen kereta api yang sibuk dengan pelancong. Kedua-dua orang Thai Buddha dan Thai Muslim. Terdapat beberapa kereta api yang beroperasi setiap hari, termasuk kereta api jarak jauh seperti Jala Bangkok dan kereta api tempatan yang bergerak antara wilayah di selatan. Peace on the earth every day. Assalamualaikum. Ya, stesen kereta api Jala ia mempunyai lokasi yang luar biasa. Terletak di tengah-tengah daerah perniagaan komersial di daerah Muang Jala. Di sekitar stesen kereta api terdapat bangunan komersial dan banyak kedai jika anda melancong untuk menaiki kereta api atau pergi menunggu saudara mara, anda boleh bersiap-siap di sekitar daerah membeli belah sambil menunggu kereta api. Masa penumpang kereta api ialah 5 tempoh bersama ialah pagi, tengah hari dan petang. Kebanyakan orang yang menaiki kereta api akan pergi ke Bangkok atau wilayah lain. Ya, stesen kereta api terdapat kedai biasa di hadapan seperti kedai kasut, kedai jam, kedai pakaian, kedai gula-gula, kedai emas dan banyak lagi. Good, good life. Allah wanna thank you for the good life. I wanna wake up in the morning with the sun. Ya, apabila anda turun dari kereta api, anda boleh melancong ke pelbagai tempat di daerah ini dengan mudah kerana ada barisan tuk-tuk yang diletakkan di hadapan stesen kereta api. Sila tanya harga sebelum menggunakan perkhidmatan. Bagi mereka yang tinggal di Jala, anda boleh pergi dengan kereta api. Anda juga boleh menggunakan perkhidmatan tuk-tuk. Majoriti orang Jala adalah Thai berketurunan Melayu, diikuti oleh Thai Buddha, Thai berketurunan Cina. Ia juga satu dalam 4 wilayah di Thailand yang majoriti penduduknya beragama Islam. Kebanyakannya stesen kereta api ada makanan untuk dimakan halal dan islamik. Untuk rakan-rakan di Bangkok yang ingin melawat Jala, terdapat banyak cara untuk melancong bersama. Contohnya, datang dengan kereta api yang meninggalkan stesen Kuala Lumpur ke stesen Jala setiap hari. Ini makanan yang saya beli tadi ialah buah pau, laksa dan makanan lain-lain lagi ya. I'll be alright. I know my life ain't perfect, but I don't have to.
Terdapat tiket kereta api, terdapat papan tanda dalam bahasa Thai, Inggeris dan Melayu. Naik kereta api akan membolehkan kita melihat alam semula jadi, wilayah jalan seperti sawah dan budaya kampung. Setiap kampung akan bertemu dengan orang yang berbeza budaya sepanjang perjalanan. About being thankful and trying to understand that the more I learn, I wanna leave it all in your hand. 'Cause I know he'll always take good care of me. You've given me a good life each day. Good life, oh good life. Allah, I wanna thank you for the good life. Yes, I want to thank you. Thank you for the good life, good life. Allah, I wanna thank you for the good life. I leave it all in. Ya, orang yang menaiki kereta api datang daripada orang di Yala dan orang di tiga wilayah sempatan selatan. Thank you for the good life, good life. Allah, I wanna thank you for the good life.